Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera, selamat malam, salam sejahtera. Apa-apalah yang greetings kepada semua orang yang menonton. Mungkin dah start ramai kot yang menonton. Kita tengok tadi dah ramai dah start masuk. Dah ada komen pun first viewer. Okay, so inilah third kami punya live, yang mana ianya masih lagi dalam proses run and test sebab macam yang selalu saya sebut, Financial Web TV ni akan bermula secara rasmi pada tahun hadapan. So ini masih lagi rambut run test yang mana kita masih lagi nak cuba perbaikilah apa yang kekurangan dalam kami punya slot setiap malam ni lah. So macam yang saya explain, setiap malam kita akan ada 5 slot yang berbeza setiap malam. Okay, so setiap malam mungkin untuk run test ni dia pergi setakat 30 ke 45 minit lah. Cumanya nanti bila start tahun depan mungkin sejam lah, di mana bila dah slot dah penuh, kita dah ada para analis yang akan membantu anda trade, ianya akan jadi lebih complete lah. So nama Financial Trading Web TV ni memang kami plan untuk memberi satu pendedahan kepada anda macam mana nak jana income melalui financial trading. Financial trading ni kalau nak istilahkan sebagai financial derivative lah, yang mana kita ada pelbagai instrumen yang akan dibincangkan, yang akan dikupas untuk memberi anda peluang mencipta profit. Okay, so pada malam ni 20 Disember 2019, live kita dah 8 malam. So kita ada dua slot pada malam ni, yang mana slot pertama keuntungan dalam dagangan, yang mana saya sengaja pilih tajuk ni sebab ramai dah profit selepas menonton video semalam kan. Siapa yang dah profit tu tahniah, sebab saya ada juga tengok ada orang komen dekat kita punya page rasmi kami. Okay, saya minta jasa baik anda supaya like dan kalau boleh share lah Financial Trading Web TV ni supaya lebih ramai orang mendapat manfaat. Sebagai contoh, saya nampak tadi ada orang dia post, tak silap saya lah, dalam kami punya page. Sekejap kita tengok. Ni Faisal Cik Muhammad Noor. Okay, thank you bosku. Itu macam full margin ni tu, sebab modal $96, profit hampir 100%. Okay, anda buy di mana? Buy pada level 1.3185. Jom tengok. Okay, 1.3185 di mana? Okay, dia buy di area yang hampir sama dengan saya buy. Ini account CDG Global Life, yang mana saya semalam dah bincangkan dan bagi tahu pendapat saya secara fundamental dan juga secara technical, ada peluang trading yang berkualiti tinggi lah pada pair ni, yang mana saya menjangkakan akan berlaku lonjakan naik lah. Tapi untuk long term, saya sebenarnya masih nak sell UCAT, tetapi saya nak sell di kawasan yang sangat-sangat low risk, yang mana saya jangkakan kalau saya nak sell pun saya akan sell di kawasan atas biru ni. So senang cerita, saya jangkakan akan berlaku sideway terlebih dahulu dan lonjakan ke atas sebelum kita ambil sell dekat atas. Jangkaan saya hujung suku tahun pertama 2020. Itu ialah tahun di mana saya akan semak untuk saya sell UCAT. Okay, kenapa saya begitu yakin? Bukan begitu yakin lah, saya ada letakkan keyakinan yang lebih UCAT ni akan naik. Saya berpendapat bila saya review paras interest rate di antara Feds versus BOC. Okay, berapa Fed paras semasa Fed dan berapa paras interest semasa BOC? 1.75% versus 1.75%. So apabila saya melihat masing-masing menggunapakai ataupun menetapkan interest rate pada kadar yang hampir sama,
saya menjangkakan sideway ni akan berlaku ni. Okey. Apabila saya menjangkakan sideway akan berlaku, bermaksud support and resistance yang berhampiran untuk time frame daily dan weekly akan kekal ataupun akan lebih kukuh. Okey. Saya bagi satu contoh ataupun analogi yang paling simple lah. Katakanlah keadaan paras interest rate ataupun ekonomi Malaysia dan Singapura tak berubah. Bermaksud Singapura kekal strong, Malaysia kekal dengan nilai yang semasa. Benda yang sama juga akan berlaku, iaitu support and resistance akan lebih kukuh. Apa yang saya maksudkan ialah, kalau satu Singapura bersamaan RM3 Malaysia, ianya kekal kat situ je. Kalau yang berlaku pun dia bergerak hanya dalam keadaan ranging saja ataupun sideway. Dia tak akan pergi, contohnya satu Singapura pergi sampai RM2. Bermaksud pengukuhan di pihak Malaysia. Tetapi sebabkan tak ada perubahan, benda yang sama saja di antara negara, dia tetap satu di sebelah tiga. So untuk Fed dengan BOC ni, disebabkan benda ni 1.5% ni versus 1.5%, itulah antara punca saya berpendapat sideway akan berlaku. Tetapi adakah sideway ni akan berterusan? Saya pun tak rasa macam tu. Sebab dari segi polisi, Fed lebih agresif. Aim free credit. Okay, kejap. I lupa nak cakap tadi. Sabar-sabar. Fed dilihat okay, nanti-nanti. Mungkin Jeremy boleh minta buka saya punya laptop sebab saya nak tengok komen daripada anda semua. Fed dilihat lebih agresif. Saya nak sambung yang ni. Kejap ya, saya nak log in kejap. Okay, so Fed saya lihat lebih agresif dalam menuju ke arah pemotongan interest rate lah, ataupun kita nak easing policy. Okay, kenapa saya kata Fed dilihat lebih agresif? Kalau tengok pada tahun 2019, diorang dah potong 3 kali interest rate. Sebenarnya keinginan Trump sebagai Perdana Presiden nak cut lebih agresif, cuma ada campur tangan di pihak Fed yang mana cukuplah kita dah cut 3 kali, tengok mood ekonomi sedia ada, barulah kita berfikir untuk cut lebih agresif lah. So bila saya baca kenyataan macam tu, bermaksud memang USD ni akan hilang keyakinan oleh pasaran sebab akan berlaku campur tangan di antara kerajaan dan bank. Berbeza dengan BOC, tak ada campur tangan daripada kerajaan yang nak campur tangan dari segi polisi kewangan. Mereka diberi kebebasan untuk merangka dan menyusun strategi dan membuat keputusan polisi kewangan. So Bank of Canada lebih dilihat lebih ni bacaan saya lah, lebih kukuh berbanding Fed dari segi polisi kewangan. So sebab itulah saya punya aim ataupun saya punya jangkaan. Sekejap, kita buka okay, ini akan berlaku lonjakan sampai ke atas ni lah. Kita buka time frame yang lebih besar. Saya pun nak kata saya zero float, tak juga, saya masih ada floating. Ada satu entry yang floating kat bawah tu, kat atas ni. Tapi bawah tu dah profit. So itulah lumrah seorang trader. Kita nak dapatkan entry yang terlalu tepat pun, kalau dapat, alhamdulillah. Nak kupas sikit eh. Ni seronok ni. Okay, nampak tak? Ini ialah apa yang kita namakan sebagai rejection yang sangat strong lah. Lepas shadow saja naik sampai 200 pip. Shadow ni bermaksud rejection yang kuat lah. So saya pun meletakkan order di tempat yang sama, di kawasan shadow. Price pada permulaan naik, cumanya dia retest. Dan benda ni yang ramai kantoi sebenarnya. Jenis-jenis yang full margin, jenis-jenis yang senaman jantung kat sini lah. You tahu senaman jantung ni, Remy?
Dia bup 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 bup. Kalau bawa kereta tu, tangan pegang set, tengok tengok cat. Sebab dia pun risau price nak ke mana, sebab dia tak ada jangkaan, dia tak ada protection. Dia buy pada kawasan yang betul, tetapi floating berlaku. Berapa pips? Okay, 10 pip. Orang kata 10 pip biasalah. Tak, memang ada orang yang kaki full margin, 10 pip pun MC. Seriously. Lagi-lagi, apa yang kesilapan yang selalu berlaku ialah dia dah profit, price reject, ditambah entry kat atas. Price retest sekali lagi, MC. So, benda tu berkait rapat dengan money management. So, pastikan anda faham. Macam yang kita explain semalam, benda ni sangat penting. Benda yang trading strategy, anda kena tahu kat mana anda nak buy, berapa risiko, berapa reward, nak buy kat mana. Saya sentiasa berfikir akan berlaku price manipulation. Macam ni lah. Akan dia terlajak sikit je. Kita memang pada entry pertama, kita zero float jugalah, hampir lah. Tetapi yang datang yang wave kedua ni, ketiga, itu yang ramai kantoi. Okay, so tadi kita dah tengok ramai yang profit, tahniah. Saya berpendapat ni saya punya jangkaan eh. Kalau jadi, jadilah. Kalau tak jadi, tak apa. Kita rancang balik nanti. Price akan naik sedikit. Kejap. Ni apa ni? TP. Okay. Sampai atas tu. Dan membuat terjunan pada tahun depan akan terjun sepanjang tahun. Ini saya punya jangkaan. Dia naik dulu kawasan, sampai kawasan ni. Alamak, apa ni? Kacau. Okay, kenapa saya marking situ? Situ ialah kawasan simple engulfing cell. Okay. Tapi kan, kalau orang tu tak faham fundamental, kadang-kadang bila price membuat kenaikan macam ni, dia anggap okay, price masih lagi nak push sampai ke atas, mungkin nak buat new high. Pada saya, kalau price nak buat new high melebihi engulfing cell ni agak susah ataupun boleh katakan agak mustahil, sebab limitation. Apa yang saya masukkan limitation? Pemilihan policy. Jelas, Fed Reserve pun dah umumkan yang polisi kewangan untuk 2020 mereka akan kekalkan dengan kadar semasa, ataupun mereka tak bersedia untuk menaikkan interest rate. Mereka juga mungkin akan kekal, tetapi kalau ada push untuk cut rate, benda ni akan berlaku. Okay, sampai mana drop? Saya masih beranggapan sini satu. So kalau siapa yang berani boleh hold, siapa yang tak berani boleh close setakat profit anda yang anda ada. Saya dah berjaya latih beberapa trader yang sukses, yang mana dia bukan sukses dia kaya, dia sukses dia boleh hold profit sampai 1700 pip sebab dia yakin. Dan of course dia pun ada backup strategi semualah. So kalau anda nak merasa trade dan mendapatkan profit pips yang besar, anda pun mungkin kena cuba sebenarnya, buat anda faham macam mana fundamental bertindak balas. Okay, so saya pakai simple analysis je sebenarnya. Cumanya saya faham dari sudut fundamental dan saya gabungkan dengan technical, menghasilkan sedikit profit lah. Okay, so UCAT, kalau tanya saya berapa pips dia punya potensi untuk menghasilkan profit, saya dah mention semalam, mungkin 200 pip. Okay, sampai mana kita nak hold? Ini soalan yang common. Sebab itulah tajuk kita pada malam ni ialah keuntungan dalam dagangan. So kalau anda dah untung, macam brother tadi, macam tadi kan saya nampak dia dah thank you bosku ni, dia dah profit hampir 100%. Anda mengambil risiko besar. Memang profit 100%. Tetapi kalau anda tak kisah apa berlaku, hold. Tapi kalau anda sayang dengan 100% punya profit tu, katakanlah dia depo berapa 96, mungkin depo 100, mungkin ada loss sikit-sikit, jadi dan dapat profit 88. Okey, esok kan nak dah hujung minggu, boleh saja withdraw. Withdraw modal apa okey, ataupun separuh daripada modal, ataupun close everything dan keluarkan modal, enjoy esok.
kepada yang nak nak jaga keselamatan modal ataupun tak nak hilangkan profit tu lah. Tapi kepada yang nak masih lagi nak hold sebabkan yakin dengan mapping ni ataupun mereka rasa buy dah di tempat cantik, saya nasihatkan letakkan stop loss di kawasan yang sepatutnya. Kalau nak BE pun okey, BE ni break even lah. Okey, saya punya pendapat, anda boleh close 50% daripada planning. Kat mana? Sini. 50%. Ataupun kalau yakin, bolehlah close ataupun hold sampai 100% ke atas. Okey, saya tulis sikit. Benda ni memang tak ada siapa boleh tentukan ataupun bagi arahan kepada anda. Kalau tanya saya, saya hanya boleh jawab macam ni saja. Berapa persen yang anda yakin? Dan kalau rasa nak secure profit, close. Tapi kalau rasa nak profit lebih, take the risk lah. Siapa yang take risk, dia akan berjaya. Itu lumrah hidup lah. Siapa yang take risk lebih, dia akan dapat lebih. Tetapi risiko dia ada sentiasa. So, terpulang kepada anda. Saya kat sini hanyalah untuk guide anda membaca market. Kadang-kadang saya juga ada kesilapan membaca market. Contoh yang ni lah. Kita lari sedikit 10 pip. Itu normal lah. Melainkan saya bagi mapping lari sampai 1000 pip, itu tak normal. Kalau setakat 10 pip tu, saya rasa itulah risiko yang kita kena tanggung. Sebab itulah saya sentiasa bersedia. Kawasan biru tu ada dua kat situ kan. Atas dan bawah. Kalau atas tu tak berjaya break, saya akan masuk ke bawah. Sebab saya berkeyakinan price akan pergi ke atas. Dia membentuk satu channel sebenarnya. Ini yang saya tunggu. Dan price membentuk yang ni. Dan selepas tu, dia akan drop yang jauh. Kalau siapa yang dah follow saya lama, saya bukan boleh meramal market. Saya ada satu set of theory, gabungan fundamental dan teknikal. Saya faham macam mana teknikal bergerak. Saya setkan, complete setkan dengan kefahaman teknikal, menghasilkan satu yang dinamakan sebagai strategi. Kalau yang dah lama dengan saya, kita dah banyaklah test pair pergerakan forecast dan alhamdulillah berjaya. Bukan 30 40 pip tapi 400 500 1000 1500 pip. Cumanya macam yang saya katakan, analyze dengan trading berbeza. Saya boleh ramalkan dia akan bearish sepanjang tahun, tetapi untuk jadikan dia sebagai profit, anda kena ada satu kebolehan trading. Kebolehan trading tu anda kena faham mana risiko, mana profit. Okey, selain daripada UCAT, saya juga ada AUD NZD. Siapa yang buy, saya tak buy. Seriously. Sebab otak saya, kalau saya dah fokus pada satu pair, satu counter, saya akan pastikan saya buat duit kat situ saja. Saya tak suka banyak, tapi saya tetap akan mapping based on request. Dan ada juga student daripada Jordan yang datang, kami punya klien, dia nak trade AN. Saya bagi mapping ni, dia dah profit. Kalau tak percaya, nanti saya tunjuk dia punya account lah. Sebab dia pun masih fresh, tetapi dia ada sedikit kefahaman, cuma nak top up dengan kefahaman fundamental dan sentiment technical. So siapa yang dah buy AN, siapa yang dalam group saya, mapping ni saya dah bagi awal lah sebenarnya. Siapa yang dalam group khas saya lah, dan mungkin ada yang dah buy, kenaikan dah berlaku sebanyak 100 pip. So tahniah lah kepada yang buy. Saya sendiri pun tak boleh memenangi market 100% semua tempat. Kadang-kadang saya terlepas di AN, tapi saya akan pastikan saya profit di UCAT. Saya yakin dia akan naik sebanyak 200 pip ke atas. Okey. Tadi petang tadi saya ada satu soalan daripada mungkin yang follow saya lah. Dia bertanya tentang GBP. Saya simple je. Kalau bercerita pasal GBP, jawapan yang paling saya suka jawab ialah anda kena faham sentimen punya analisis. Okey, apa itu sentimen? Okey, ini saya tak akan kupas hari ni sebenarnya sebab ini topik kita pada minggu depan. Cumanya kalau melibatkan sentimen, saya akan lari daripada untuk trade pair yang terlibat dalam keadaan sentimen yang terlalu parah lah. Sebab sentimen ni, saya punya cara membaca sentimen, saya declare sentimen sebagai krisis. Simple. Kalau
pair tu ataupun currency tu ada krisis, banyak benda yang tak elok boleh berlaku. Apa yang dimaksudkan dengan tak elok? Ni contoh eh. Unexpected event. Lagi slippage. Lagi apa lah? Ah, geopolitical. Okay, benda ni yang saya nak elak sebenarnya. Unexpected event. Contohnya anda trade GBP. Anda tahu, walaupun kata Brexit, Boris Johnson dah dapat confident vote, tetapi tiba-tiba malam ni ada pula no confident vote muncul. Pada masa tu, price bergerak macam gila. Dan pada masa tu dah slippage berlaku. Slippage ni saya akan kupas minggu depan. Dan benda ni kalau bab geopolitical ni susah kita nak jangka. Sebab everything akan jadi 50-50. Sebab tu lah kadang-kadang, saya tahu kenapa orang tanya tentang GBP. Dia nampak GBP ni, weh dah tinggi ni. Jom tunjuk sikit eh. GBP dah tinggi. Oh, inilah peluang untuk sell. Okay, dia fikir untuk sell. Dia berfikir kita boleh sell lah GBP ni. Tapi dia buat jatuhan sikit je. Dia kembali melonjak naik macam ni. So siapa yang terkena tu terkenalah. Tetapi siapa yang masih menjangkakan price akan naik, tiba-tiba jatuh menjunam. So benda ni yang saya nak elak. Saya lebih suka trade yang tak ada sentimen sangat. Cumanya kalau anda tanya opinion saya tetap ada opinion. Cuma saya takkan, saya akan pastikan saya punya student elakkan trade pair-pair yang ada krisis. Kenapa? Sebab orang memang suka trade GBP sebab volatile saja. Sekarang ni asalkan price bergerak, contoh macam AN, price bergerak 100 pip, kan dapat 100 pip. Simple je lah. Dah lah benda ni tak pening kepala. Simple. Kenapa anda perlukan trade pair-pair yang terlalu volatile? Itu pendapat saya lah. Okay, so kita akan pergi, saya punya slot dah habis. Kita akan sambung kita punya second slot bersama salah seorang introducer broker IB kepada CDG Global, Tuan Alif Nasharuddin, sebagai panelis kedua, technical bersama Alif. Beliau akan berbicara tentang market structure. Tapi kita akan berehat sekejap. Apa yang saya nak tunjukkan kepada anda ialah, sekejap eh, mana letak tadi? Okey, pastikan anda tengok video CDG Global, sebab dalam video CDG Global tu ada jawapan-jawapan yang akan memberi anda peluang mendapatkan kredit percuma. Tapi pastikan anda klien CDG yang berdaftar dengan LD. Nanti saya akan bagi number eh, siapa yang menang. Dan pastikan anda perlu share video ni baru boleh jawab. Kalau tak share, kira tak valid. Kami nak bagi kredit percuma hari ni. Dan juga akan, siapa yang bertuah akan dapat sehelai polo t-shirt CDG Global. Cantik. Sila cantik. Kalau tak percaya, pastikan anda menang dan tengok sendiri. Okay, kita berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Time flies in the wheels of history. The opportunities are limitless in this rapidly changing market. Development of the financial market, foreign exchange, draws increasing attention widely. As the world's biggest monetary market, it started fairly late, but it has astonishing development speed and has been accepted by all the investors in the whole world. CDG, a famous exchange broker whose name stands for the spirit of conquer difficulty is glory, was founded in year 2003. Over 16 years, it has more than 100,000 partnerships and developed more than 5,000 IBs. Realized the transaction volume over $13,000 billion. Its vocational work covers more than 80 countries. It provides about 100 services of finance derivatives, including foreign exchange, index number, shares, etc. In processing of CDG's global blueprint, it has set up many agencies such as in Cyprus,
Malaysia, Australia, Taiwan, etc. Whether you are retail or institutions, customer service of CDG will be here for 24 hour, 5 days a week. Professional lectures will help you build a complete knowledge system of finance. Professional analyst team will provide you with easily comprehensive market report. Advanced CDG platforms will update newest learning materials to bring you live of major global events. CDG will always help investors seize the opportunities and understand the market trend. Desktop Trade Platform is an essential assistant for you to travel freely in the market. CDG provided MetaTrader 4 and MetaTrader 5 for mobile devices, which can support both Apple and Android systems. It processes about 2,000 information of price changes in 1 second and provides 24-hour technical analysis of market. In order not to let customers miss the golden opportunity of market, CDG also pushes investment strategies in the app, in which accounts operations are all-time available. Supervision in CDG is a best guarantee for clients' accounts. BOSAI SEC and ASIC authorized CDG. 100% cut-through transaction process and Westpac doubly secure customers' funds, which provides complete separation from the corporation's direct operations of every account. The low cost is a competitive core advantage of CDG. The spread of standard account is 1.5 euro and 2.5 gold. ECN account is almost 0 euro and 1.2 gold, which makes the free sale easier. Both the standard account and ECN account are seamlessly connected with the international market. CDG is aiming to save time and cost. The technology and service are their sincere actions for your brand new investment experience. And the one-stop service platform will protect you and your funds. Kembali bersiaran. So saya bersama Tuan Alif Nasharuddin, salah seorang IB. Mungkin boleh perkenalkan diri. Okey, nama saya Alif Nasharuddin. Saya one of IB CDG Global. Apa-apa berkenaan CDG Global boleh tanya saya lepas ni. Okay. So sebenarnya slot ni dibuat sebenarnya kami nak bantu IB. Kalau anda nak kembangkan bakat anda, bisnes anda dalam IB, kami ada ruang platform yang boleh anda. Kalau anda seorang educator yang baik, analis yang baik, ini peluang anda lah nak perkenalkan produk ke apa ke. Saya memang ajak Alif ni sebab dia antara yang terawal yang sanggup dan berani join kami. Sebab orang lain masih tunggu nak lihat. Dan saya tahu masing-masing lagi tunggu nak lihat. Jangan sampai kita orang besar, anda duduk bawah lah. Sekarang ni kita masih kecil sebab saya pun menyusun tim. So saya memang mengalu-alukan semua yang berminat untuk jadi IB. Kami akan support anda dari A to Z lah supaya anda jadi seorang IB yang cemerlang. So saya tahu beliau ni memang seorang educator dan juga mungkin ada produk-produk lain yang kita orang tengah nak prepare, pastikan nak support beliau lah. Okay, so apa kelebihan ataupun aktiviti yang selama ni yang Tuan Ali buat? Saya banyak bagi sharing kepada klien-klien saya dalam bentuk mapping analisis market structure. Maknanya saya analisis ke mana arah tuju market tu. Okay. So ada tak medium orang boleh contohnya page ke apa ke? Boleh page, buka? Boleh. Follow Global Pip. Global Pip Limited. Okay. Nama dah cantik tu. Dah macam CDG Global lah. So, siapa yang mungkin nak faham apa yang beliau akan share ataupun apa kelebihan apa ataupun ability beliau dalam baca market, mungkin boleh like Global Pip Limited lah. Cumanya saya ada request malam ni. Boleh tak tunjukkan sikit lah apa itu
Volume kasi up eh. Kejap eh, saya dah habis up ni. Okay, mungkin kena rapat kot. So, okay, jelas tak? So, saya minta Tuan Alif mungkin boleh share sikit lah salah satu teori teknikal yang beliau sudah pakai selama ni lah. Okay, saya boleh. Dia tak apa-apa eh? Okay. Sekarang ni, boleh tengok komen? Okay. Okay, saya akan analisis menggunakan 3D view. Okay, malam ni siapa-siapa tu nak tengok arah market, boleh suggest kat saya. Saya boleh tunjukkan mapping ke mana arah market yang tuan-tuan semua nak nak tengok lah. Okay, saya tunggu komen dia. Ini adalah 3D view ni korang boleh gunakan untuk pelbagai market untuk analisis. Kat sini dekat 3D view boleh gunakan untuk tengok chart forex, stocks, index, oil, commodity, semua boleh. Even bursa pun dia orang ada list dekat dalam trading view ni. Okay, cuma subscribe guna Facebook je lah untuk free. Kalau nak guna indikator banyak apa semua benda, kena subscribe lah, kena bayar. Okay, ke mana? GJ ya. GJ. Okay, kita tengok GJ. GBP, GPY. Live stop. Kan? Ada. Okey. Ya, okay, jelas eh. Sorry eh, line problem sikit. Line problem ni. Ada? Ada? Asal sangkut. Okay. Kat mana? Okay, kita start balik eh. Okay, tadi ada yang bertanya ke saya tentang ke mana arah GJ. GJ. Okay. Sebelum tu saya perkenalkan. Saya adalah salah seorang penganalisis menggunakan teknik market structure dan juga wave theory. Okey. Elliott wave theory ya. Satu. Okey. Ke mana arah GJ ni yang akan kita tengok untuk scope besar? Okey. Sekarang ni dalam teori wave kita ada impulsif. Sekejap eh. Kita ada correction. And then kita ada impulsif. Okay. Ini pergerakan yang kita kena faham dalam wave. Okay. Jelas ya semua? Comment sikit. Jelas? Okay. Apa komen ni? Okay. Okay. Scope sekarang saya nampak untuk GBP. GBP sekarang ni membuat satu impulsif turun. Minggu lepas.
Betul? Ini maknanya adalah salah satu tanda pertukaran trend. Okay. Apa yang minggu depan GBP akan buat? Dia akan buat satu pullback. Correction. Sebelum dia teruskan terjunan. Di level ni. Di level 13600. Saya jangkakan. Sebelum dia teruskan balik. Kenaikan. Okay. Untuk JJ, jelas? Okay. Tapi, jikalau JJ, okay. Kalau JJ ni, masih lagi buat terjunan, korang jangan masuk lagi position. Sebab sini saya ada tengok satu correction structure. So maknanya price bila-bila je boleh turun dahulu. Okay. Okay. Atau run pullback. Ada soalan lagi? Geo. Geo. Okay. Arah market ni long atau long term? Apa? Arah market in the long run atau long term trend, tuan? Okay. Untuk trend yang kita tengok sekarang. Okay. GBP ni berada dalam keadaan correction sebenarnya. Okay. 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 Sebab apa? Saya nampak sebenarnya price cuba buat pembentukan head and shoulder kat sini sebelum dia teruskan terjunan ke bawah. Okay, boleh nampak eh semua structure untuk JJ. Nampak? Jelas. Tak ada komen ni. Kalau tak ada siapa yang nak komen, Gio. Saya beralih pada GU. GBP USD. Okay. GBP USD pun sama pergerakannya. Okay. Saya cari level ni untuk buy. Ni untuk scope kalau pada siapa yang nak swing lah. Okay. Sebab structure dia orang semua sama je. Okay. Saya jangkakan price akan pergi ke sini sebelum meneruskan terbang ke atas. Okay. Kat sini satu nampak satu impulsif. Okay, kalau korang boleh nampak, kalau structure wave kat sini, 1, 2, 3, 4, 5 complete satu impulsive wave, and dia akan buat satu correction berbentuk ABC.
Okay, sekarang dah ada satu impulse. And then correction. And then akan impulse balik. Okay. Jelas eh? Untuk GJ, GU. Ah. Oh, semua GBP pair. Aduh. Okay, boleh. Nanti saya share macam mana bentuk-bentuk correction dalam wave. Ha. Yang ini korang kena faham. Sebab dia melibatkan chart pattern. Mat. Korang kena mahir bentuk-bentuk chart pattern ni untuk faham macam mana pergerakan wave berjalan. Ha. Wave ni segala arah ke mana tuju apa ni? Market tu. Okay. Structure pula kita kena tahu. Okay. Dia ni dalam bentuk correction ataupun bentuk impulsif. Impulsif untuk dalam wave ni, dia lebih kepada arah kukuh. Ha. Boleh nampak eh? Contoh-contoh impulse ni adalah macam ni. Okay, ini adalah contoh impulse. Ini adalah contoh impulse. Okay. Okay. Wave, bila tanda perubahan trend, macam mana? Okay, dia akan counter dengan impulse balik. Okay. Jadi apa yang patut kita buat? Kita tunggu correction pada structure. And then kita masuk sell. Ke level 124850 yang saya jangka. Dia akan buat penurunan lah. GN eh. GBP ni rasanya semua bergerak sama nanti. GBP dan ZD. Oh, lain-lain. Okay. Okay, GBP dan ZD ni. Okay. Kat sini saya nampak satu bentuk impulsif dalam daily time frame. And then ni adalah correction pattern. Okay, semua boleh nampak. Okay. Okay, scope. Kita tengok pada scope kecil pula. Long term GN akan membuat penurunan yang banyaklah. Okay. Sekarang ni kalau scope kecil, saya nampak kat sini ada satu correction structure pada market. Okay. Jadi saya akan tunggu dia buat satu pullback yang kukuh dalam bentuk impulse. And then bila correction, saya akan cari untuk buy. Sebab kat sini satu impulsive wave. So after this, mesti dia akan buat satu complete cycle untuk apa ni? Untuk completekan cycle wave. Ha. Macam mana nak cakap? Lead biasanya. Sebab GN ni lead. Lead tu macam mana ya? Syaf. Leading untuk GBP ke apa?
reply dah. Okay. TF monthly kita tengok TF monthly. Macam ni. Okay. Jap. Buang volume ni. Okay. Okay, TF monthly. Okay, korang tengok ni. TF monthly. Okay, saya tandakan level-level yang possible untuk price pergi. Okay. Okay, korang boleh tengok ni. Price possible touch di level 2.10214 dahulu sebelum dia teruskan terjunan untuk buat satu lagi impulse ke bawah. Okay. Kalau korang tengok di time frame monthly, dia berada dalam channel. And langsung tak break structure. Okay. Price juga possible boleh pergi ke level ni. Okay. 2.22790. Okay. So, di level-level ni kita akan cari peluang untuk sell lah. Sebab kita tahu market sekarang bergerak dalam bentuk daily time frame as a correction sebelum dia teruskan terjunan. Okay. Boleh nampak eh? Okay. Ada lagi? Itu sahaja untuk malam ni lah. Okay. So, terima kasih kepada Tuan Alif sebab bagi penerangan yang pada saya memberi input lah kepada siapa yang nak trade. Itulah planning. Anda kena plan ke mana arah market dan kat mana nak ambil peluang tu kena sesuaikan dengan teknikal masing-masing. Macam yang saya selalu explain, kita perlukan analisis untuk melihat pergerakan market. Tetapi untuk buat profit, kita perlukan trading strategy. Okey, jangan ke mana-mana sebab lepas ni kita ada lagi slot yang terakhir yang mana nak bagi hadiah ni, free credit. Dengan syarat anda kena share dan jawab soalan. Okey, soalan saya nak bagi tahu sekarang supaya anda tengok dalam kami punya video nanti. Soalan dia ialah, saya contoh kat sini lah . Okey, CDG start tahun berapa? Okey, dan office CDG dekat mana? Malaysia. Dia ada banyak negara. So jangan sebut Malaysia lah. Kalau Malaysia mengelak lah. Sebab anda tahu memang ada kat sini. So negara luar lah . So ini soalan, bila kita start je, siapa yang dapat jawab paling cepat akan dapat free credit. Dan juga ada soalan tambahan nanti, akan dapat baju polo yang mahal lah, yang menarik lah. So kita berehat seketika, nanti kita sambung balik . Saya akan sambung bab analisis saya yang boleh menghasilkan profit untuk anda. So jangan ke mana-mana, kita berehat seketika. Time flies in the wheels of history. The opportunities are limitless in this rapidly changing market. Development of the financial market, foreign exchange, draws increasing attention widely. As the world's biggest monetary market, it started fairly late, but it has astonishing development speed and has been accepted by all the investors in the whole world. CDG, a famous exchange broker whose name stands for the spirit of conquer difficulty is glory, was founded in year 2003
Over 16 years, it has more than 100,000 partnerships and developed more than 5,000 IBs. Realize the transaction volume, over $13,000 billion. Its vocational work covers more than 80 countries. It provides about 100 services of finance derivatives, including foreign exchange, index number, shares, etc. In processing of CDG's global blueprint, it has set up many agencies, such as in Cyprus, Malaysia, Australia, Taiwan, etc. Whether you are retail or institutions, customer service of CDG will be here for 24 hours, 5 days a week. Professional lectures will help you build a complete knowledge system of finance. Professional analyst team will provide you with easily comprehensive market report. Advanced CDG platforms will update newest learning materials to bring you live of major global events. CDG will always help investors seize the opportunities and understand the market trend. Desktop Trade Platform is an essential assistant for you to travel freely in the market. CDG provided MetaTrader 4 and MetaTrader 5 for mobile devices, which can support both Apple and Android systems. It processes about 2,000 information of price changes in 1 second and provides 24-hour technical analysis of market. In order not to let customers miss the golden opportunity of market, CDG also pushes investment strategies in the app, in which accounts operations are all-time available. Supervision in CDG is a best guarantee for clients' accounts. Both SAI SEC and ASIC authorized CDG. 100% cut-through transaction process and Westpac doubly secure customers' funds, which provides complete separation from the corporation's direct operations of every account. The low cost is a competitive core advantage of CDG. The spread of standard account is 1.5 euro and 2. Okay, so kita pun dah kejap kita dah dapat jawapan tadi, ada yang dah start jawab So mungkin Jeremy boleh take over. Okay. Hi, selamat malam everyone. Okay. So ada nampak ada orang yang dah start jawab walaupun kita belum lagi tanya actually. Okay. So tak apa. Okay, so akan pilih dari komen tu siapa yang paling cepat. Okay. So tadi kan, okay, I see dekat sini. Okay, Syaf ni dia jawab dekat Malaysia. So Malaysia tak actually lah, sebab I dah beritahu tadi Malaysia tak boleh jawab sebab of course anda tahu office kat Malaysia yang selain Malaysia lah. Dan second tu Muhammad Zulkarnain. Okay. Dia jawab Sydney. Okay, ditubuhkan pada 2003. Okay. So dia boleh nak menang pertama. Okay, so. Sekejap So siapa yang menang, saya minta anda contact saya WhatsApp saya lah. 011-631-21901. WhatsApp jangan call. Call memang saya tak angkatnya. So sila WhatsApp saya kepada pemenang. So pemenang pertama, apa nama dia? Muhammad Zulkarnain. Okay, Zulkarnain akan dapat free credit daripada kami, daripada pihak LD. Amount ni nanti kami akan beritahu lah. Second pemenang. Okay, first of all, tanya Muhammad Zulkarnain. Okay, so yang second one, Royson Gerard, dia jawab Australia or Taiwan 2003. Okay, so tanya Encik atau Encik lah rasanya. Okay. Royson Gerard. Okay, Syahputra pun okey lah, disebut Cyprus. Okay, so yang third one tu Syahputra. Sebab, okay, so kita ada tiga pemenang, kita nak mencari seorang lagi pemenang. Okay, yang seorang lagi tu, soalan dia macam ni. Apakah maksud di sebalik CDG? Siapa yang teliti video tadi, dia mungkin nampak. Okay, so ini last question untuk hari ni. Yang last question kita akan bagi baju polo CDG Global yang berharga lebih banyak daripada apa yang kami nak bagi free credit tu. Ini mahal ni. Okay, so I nak harap-harap tuan-tuan semua boleh stay tune to our live sebab kita akan bagi banyak free credit atau freebies lah untuk kepada semua orang yang tonton web TV ni lah. Okay. So masa tak ada orang jawab, so kami buka sampai habis
Siapa yang dapat jawab yang last question tu akan dapat baju. Dan sebab cuba jawab lah kalau dapat. Zulkarnain, cuba jawab. Apa maksud CDG? Sebab kita nak orang faham CDG ni apa, daripada mana, apa lesen yang kami pakai, office kat mana. Okay, Syahputra dulu. Okay, so Syahputra ni walaupun dia dah dapat 2 hadiah, tak apalah, itu rezeki dia. So, kita ada 3 pemenang. Walaupun 4 question, 4 soalan, Syahputra dapat 2 hadiah. Zulkarnain satu, lagi satu. Ni Jared. Wilson Jared. So pastikan anda WhatsApp saya kan dekat sini. Dan jangan lupa share page ini ya. Kalau tak share tak valid ah. Tak lepas nanti. Sekejap. Apa nombor you? Jeremy, you see. Okay. Ataupun boleh contact I. Contact Jeremy lah senang. Okay, so contact Jeremy untuk claim hadiah anda ya. Sebab saya memang betul-betul kadang-kadang saya tak reply tu. Banyak sangat orang PM saya. So, contact Jeremy. Saya padam yang atas. So, Jeremy akan uruskan hadiah. Bagi kami sedikit masa untuk menguruskan hadiah anda. Kalau anda ada kat sini, boleh collect kat sini kot. Kalau baju ni. Tapi kalau anda di luar KL dan perlukan khidmat post, kami akan post lah. Kan? Okay, so itu sahaja untuk hari ini. Okay, so harap-harap tuan-tuan akan subscribe to our channel dan stay tuned to all our upcoming activities lah. Okay, so saya nak take over sikit boleh? Okay, boleh. Okay, so macam yang kita bincang tadi, macam UCAT, saya betul-betul nak tengok UCAT naik atas ni. So siapa yang dah profit tu, pastikan anda manage profit anda. Kalau rasa dah tak yakin untuk hold, close lah, make profit. Siapa yang masih lagi nak dapatkan lebih profit, pastikan anda faham risiko trading. So kita boleh menjangkakan, kita boleh membuat profit. Cuma kalau kadang-kadang kita tamak, profit depan mata, kita masih lagi nak lebih profit, kena faham itu risiko. So siapa yang dah profit, tahniah. Siapa yang belum profit, jangan risau. Slot macam ni akan berterusan lebih rancak lagi, dan kami akan memanggil lebih ramai lagi teknikal-teknikal lain yang akan membantu anda menjadi seorang trader yang lebih baik. Dengan syarat, pastikan anda subscribe dan gunalah platform CG Global ni. Jangan risau, saya sebagai staff, sebagai chief analyst, sedia membantu anda. Tak kira lah daripada masalah account ataupun nak membantu anda trade lebih baik, jadi trader yang lebih baik. So, kita orang akan mulakan program yang besar-besaran tahun depan. Dana dah ada, bajet dah ada. Nak pusing Malaysia, nak buat road tour Malaysia, nak buat kelas, sekecil-kecil kelas di setiap pelosok daerah sebenarnya. Itu mission kami. So, stay tune, minggu depan hari Isnin kita akan bersiaran sekali lagi khas untuk anda, untuk kita bincangkan market, cari peluang trading yang terbaik. So sekian daripada saya. Kepada yang yang menang, pastikan jangan lupa PM Jeremy, dia bertanggungjawab untuk uruskan hadiah anda. So sekian, terima kasih, assalamualaikum dan selamat malam. Alright.